Nak mohon pinjaman LPPC tapi tak tahu nak mula dari mana ataupun takut loan anda tak lulus. Jadi video hari ini kami akan ceritakan ataupun kongsikan cara yang betul dan mudah untuk mohon pinjaman LPPC. Apa-apa proses pinjaman pun, kita kena semak dulu kelayakan. Untuk semak kelayakan anda, anda boleh tengok balik video kami di sini. Seterusnya, untuk checklist dokumen yang anda perlu sediakan, pertama sekali, slip gaji paling latest. Sebagai contoh, kalau anda mohon pada bulan 11 iaitu November, anda perlu sediakan 3 bulan slip gaji iaitu Ogos, September dan juga Oktober. Yang kedua pula, surat iringan ketua jawatan. Yang ketiga pula, sekiranya pelantikan pemohon bukan di bawah SPA ataupun kerajaan persekutuan seperti Badan Berkanun, Kerajaan Negeri ataupun PBT, anda perlu sediakan dokumen surat pelantikan dan surat pengesahan dalam perkhidmatan. Yang keempat pula, tolong sediakan dua salinan kad pengenalan ataupun IC. Yang kelima pula, sila sediakan draft perjanjian jual beli ataupun booking form. Kiranya anda tak sure macam mana nak sediakan draft, anda boleh menggunakan khidmat peguam. Kemudian anda perlu mengisi borang laporan penilaian JPPH. Langkah terakhir, selepas anda dah sediakan semua dokumen, anda boleh buat permohonan secara online dengan memasukkan butiran peribadi anda di website LPPSA. Tapi kalau anda semua masih tak sure dengan permohonan LPPSA ini, anda boleh hubungi kami ataupun DM kami untuk minta bantuan. First of all, sebenarnya kami tak akan kenakan sebarang charge tambahan. Kalau video ini membantu anda, jangan lupa untuk subscribe YouTube kami, follow TikTok kami dan juga jangan lupa share video ini kepada kawan-kawan anda yang ingin memohon pinjaman LPPSA.